Hari ini Adrian mai cari abang Twispem. Abang Twispem. Ini abang Twispem. Kita mai review sikit dia punya rambut. Berapa you perm rambut ni ya? Ada offer kawan-kawan. Tak ada. Aku kena bayar. Kena bayar juga. Mahal tak? Boleh lah. Dulu besar. Dulu macam dia punya anjing. Sekarang dia pendek sikit. Wah, ini kereta apa ni? Ini CXR bang. CXR. GTR punya steering oh. Itu steering ciang dah meh? Ha dah meh? Oh, Toyota. Iyang dah oh. Hakai. Itu original GTR dah meh? Bukan. Oh, bukan lah. Wah. Dia punya SS kuat tu. Oh. Apa pasal saya punya tak kuat punya? Ini. Falale. Tengok dia punya engine lah. Gila. V8. Ini pun SS tu. Oh. Hari ini actually Adrian my service Tesla. Tesla apa yang kurang kena service? Actually tak payah pun. Adrian cuma mai datang buat kacau, mai checking Adrian punya absorber lah sebab dia ada bunyi sikit kruk kruk kruk. Kadang-kadang kruk kruk kruk. Ha, ni. Adrian mau cerita sikit. Tesla actually dia tak payah service. Cuma kurang kena check-check lah. Hari tu Adrian ada berasa Adrian punya air suspension ni dia macam ada bunyi bawa slow tu dia kruk kruk kruk. Gluk-gluk-gluk macam ni. Semua kereta pun boleh kena. Bukan Asus je, bukan kereta Tesla je. Okay, trust me. Adrian punya Mercedes pun pernah kena. Adrian punya RX-7 pun ada kena. Sebab kita tiap-tiap kali duduk dekat driver side. So, kebanyakan dia akan jadi dekat driver side lah. Jangan-jangan nanti korang condemn Adrian. Cakap kereta Adrian bermasalah. Actually, dia tak ada masalah. Dia depends on luck. Dia depends on luck. Bukan cara korang bawa kereta macam mana. Sebab ramai orang dia bawa track pun, dia laju-laju pun. Usually tak kena apa pun. Adrian bawa jenis bawa slow pun dia pun boleh kena. Banyak orang punya kereta pun boleh kena. Lagi-lagi Asus. Asus ni okey, Asus Adrian nak cerita sikit. Ramai orang dia tak faham. Coil over tu adalah spring. Ada spring. Okey, macam itu orang panggil apa? Adjustable. Itu coil over lah, spring. Yang untuk Asus ni setengah orang dia pakai bags. Macam Adrian dia pakai bags. Bags tu dia dalam dia terasa spring langsung. Lepas tu dia pakai bags tu. Bags tu dia rubber. Rubber tu dia bukan balut dekat luar je. Setengah orang ingat dia tak nak bagi masuk habuk. Bukan. Bags tu adalah dia punya spring. Kalau korang pasang Asus dekat Sun-Sun Garage ni dengan abang Twispem ni, korang kalau ada masalah, korang datang balik. So kalau ada dengar sikit bunyi kluk-kluk-kluk-kluk macam ni, dia tolong tukarkan. Dia pergi order. Ni mai aku tunjuk. Ni. Ni dalam dia ada bags. Eh, 我的这个它是算 bags 吗？里面哈？啊，很小个的，它没有 spring 啦。啊，没有spring。它里面很小个啦，很小个的 the bags 啊，好像 tire 这样硬啊。你要软软的。软软的。它能顶咩？它没有 spring。能。能啊。呼，老毛呢？呢，呢 sporting motor 呢？不干。Ini adalah spare tire， macam basikal kan. Kurang kalau datang sini, kurang nak main dengan anjing-anjing, boleh? Anjing-anjing namanya Captain. Dia tak kacau orang. Kalau kau tak kacau dia, dia tak kacau you. Tapi kadang-kadang dia syok-syok dia main langgak lah. Langgak kaki you. Dia jalan pun slow je. Oh, Captain. How are you, Captain? Mama-mama. Captain Mama-mama. Hello, how are you? Eh, tengok dia malu. Cute kan? Adrian tiap-tiap kali datang sini kan, suka main dengan dia. Bulunya cute tau. Badan pun besar macam Adrian. Boroi, bebe. Tengok muka dia. Lagi 5 tahun, muka Adrian macam dia lah. Oh, Captain. Oh. How are you, Captain? Ah, Captain, how are you? Dia tak dengar. Dia dah makan. Jalan pun slow. Aduh. So, dia ada Instagram juga tau. Captain Sun-Sun Garage. Korang boleh check out dia punya Instagram. Dia tahu selfie tau. Lepas tu upload gambar. Pandai dia. Sun-Sun Captain Garage. Tengok. Dia duduk senyum. He macam ni. He. Cute kan? Actually, sebelah sini. Ini secret. Mari Adrian tunjukkan. Fulah. Jangan bagi orang tahu kalau korang nampak video ni. Heish. Idaman tu. Ni memang betul-betul kereta idaman. Sampai bila lah Adrian boleh dapat kereta macam ni. Supra. Supra kalau dulu punya orang dia simpan sampai sekarang. Memang ngam lah. Memang cun lah. Memang berbaloi lah. Sampai sekarang pun aku rasa mereka tak jual. Pandai, kebanyakan Supra kan. Dulu punya owner dia simpan sampai sekarang. Sekarang, harga Supra memecut tu. Don't play-play guys. Tengok dia punya tubuh. Nampak? Tengok. Lama. Korang tengok dia punya rim. Dia punya two-piece ni. Two-piece ke three-piece? Two-piece. Tengok dia punya collar depan. Kebanyakan kalau white body kan, rim yang macam ni kena custom lah.
Kecuali kau ambil ni SSR ni, dia tak tahu dia custom ke tak. Kebanyakan kalau orang buat white body, dia suka ambil Meissner. Meissner tu dah 10.5 JJ. So kurang tak payah pening-pening nak custom rim. Ni dekat kedai sini kebanyakan rim semua custom tau. Tengok Bentley ni. Ni pun custom lah. Tengok. Ni dia tak tahulah custom ke. Special tu sampai ke 50,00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 0,
跟他的这个单机，这个也是自己 custom 啦。嗯，铁锅那些都没有的。啊，这个呢？这个也是我们自己做出来的。3D print 啊？哦 ，laser cut。 Dia kalau datang brand Magic Air ataupun brand yang lain, dia cuma datang dengan dia punya modul. Tapi ini semua dia custom. Semua custom sendiri. Example macam ni. Semua kena band sendiri. Dia band, dia pakai ruler saja. Nah, no ruler. Macam ni, agak-agak pun sudah... Bender. Tu macam ni je. Dia kiranya dah complete lah. Sekejap je. Ini buat sendiri, buat sendiri, buat sendiri, design buat sendiri, buat sendiri, buat sendiri. Untuk asas kan, dia kena ada artistik tu. Dia baru boleh fikir keluar cara cyber prank punya design macam ni. Ni extra. Add on dia punya angin di dalam. Yang tong tu dia main sekali, yang ni extra kot. Mungkin buat lagi cantik. Lepas tu dia punya compressor dekat dalam. Compressor dia besar tu, untuk Magic Air. Nah, ini satu example air suspension. Ini rubber case. Dalam dia ada bags tu. Oh, dia tak ada spring. Nah, ini satu example. Angin masuk, springnya akan kembang, ini akan turun. Inilah spring tu. Ini spring. Oh, dia bau-bau balik. Dia se... Fong balik. Fong. Angin tu yang press dia jadi kembung. So, dia ada mainan. Cek tengok. Apa punca masalah tu. Kau tengok dalam beg aku ni, aku tak tipu. Ni pun generation disposable. Kalau dulu box mode, korang agak-agak saya punya beg berapa besar, berapa berat dah. Siap bawa tools, siap bawa flavor lagi, 60ml, 30ml. Ni. Lana Vape, Gigba, Waka ni. SP2S ni. Volt Bar, Worthy GTR. Ni. Elf Bar Mate 500. Ada lagi. FOVS. Banyak. Adrian layan tak sama-sama. Pagi Adrian layan flavor lain, petang Adrian layan flavor lain, malam Adrian layan flavor lain, masa tengah bawa kereta mungkin lain-lain. So sekarang ni Adrian dekat sini. Kereta dekat sini je, Sunsun Garage. Adrian berada di kedai makan ni. Sebelah sini ada boleh makan apa dia? Chicken rice. Nasi ayam Hainan. Tapi tutup awal kedai ni. Boleh main lepak-lepak. Sunsun Garage, lepas tu makan chicken rice kan. So actually kereta aku kan, suspension tu buka, tak ada masalah. Dia punya bag semua tak ada masalah. Hairan macam Adrian pernah cakap kan, macam RX-7 Adrian. Actually dia punya fungsi, dia punya problem tu kecil, tak banyak, tetapi kita tak dapat cari. Itu yang pening tu. Tadi mereka buka suspension tu, ada kemungkinan dia punya itu tak kunci ketat. Panggil apa tu? Yang tiap-tiap kali kalau adjustable kan, dia boleh ambil tu kunci punya kan. Dia longgar sikit. Dia kalau kunci ketat, nanti kunci ketat pasang balik. Tengok masih ada bunyi ke tak. Adrian percaya banyak kereta korang mesti pernah kena. Dia keluk-keluk masa bawa lambat. Actually kalau macam tu, dia actually tak banyak barang aje. Bushing, tengah bushing dia didatangkan dengan lower arm sekali. Dia tak boleh tukar bushing. Okey, untuk kereta lain mungkin setengah kereta untuk dia punya lower arm boleh tukar bushing saja, setengah tak boleh. So lagi satu kemungkinan adalah stabilizer bar ataupun link. Macam ni aje ataupun suspension. Tiga empat barang ni aje. So sekarang ni Adrian nak makan chicken rice dulu, chicken rice. Nanti kita check tengok kereta apa masalah tu. Ni. Nasi ayam Cina. Cina punya nasi ayam. So geng, sekarang ni aku pening. Kereta aku dia dah kunci ketat semua, tetapi masih ada sedikit bunyi. Tak tahu datang dari mana. Adrian pun hairan. Dia cuma jalan slow, sangat slow je. Kluk-kluk-kluk macam ni. Ataupun mungkin Adrian sensitif sangat kot, sebab ni kereta EV kan. So dia tak ada bunyi enjin, dia ada sedikit suara pun boleh dengar. Itu pasal. Tak apa, kita continue dalam video yang lain. Adrian akan datang balik KL, lepas tu akan check lagi. Okay.
macam biasa guys, kereta EV kena charge. Sama lah, korang kena pump petrol juga. Kita kena charge, bukan tiap-tiap hari kena charge. Adrian, okay, nak update untuk Tesla Adrian bawa dekat KL ni. 5 hari, aku rasa 5 hari aku charge sekali. Tak susah pun actually, cuma planning lah. Kalau korang nak pergi satu tempat tu, korang kena bangun awal sedikit. Ataupun korang charge hari ni, actually dia boleh tahan around 3-4 hari. Kalau korang bawa pekan, 4 hari, 5 hari tak jauh. Kalau 5 hari, 6 hari, seminggu kalau tak jauh lah. So tadi Adrian dah check kereta saya. Adrian dah cakap kereta dia bukan pasal kereta EV, semua kereta dia boleh kena. Dia kadang-kadang dia bawa, dia tepi ni dia keruk-keruk sikit. So punca dia, Adrian pun susah nak cakap. Macam mana nak cakap, Adrian pun susah nak explain. Absorber semua dah kunci ketat, dia masih ada sedikit bunyi. Adakah disebabkan kereta EV dia tak ada engine, so Adrian sensitif, Adrian pun tak tahu. Tapi tak apa, next week Adrian akan datang ke Sum Sum Garage. Kita check lebih details, Adrian bangun lebih awal, so Adrian boleh sampai kedai dia lebih awal. Sebab hari ni pun tak ada masa dah, Adrian ada meeting nanti, nak pergi cari SP2S punya office meeting. So apa-apa pun kalau kereta kurang, pernah kena bunyi yang macam ni, krok-krok-krok. Dulu Mercedes Adrian pun pernah kena juga. Kurang komen dekat bawah, kita help each other. Apakah punca dia? Sekarang ni, Adrian nak ambil Adrian punya road streak. Lepas tu, Adrian nak edit video dekat kereta. Untuk charger dekat sini, yang Adrian pakai ni, dia boleh naik sampai 160 kW. Sebab Adrian punya bateri dia tinggal 24%. Tadi 15%. So dia laju lah. Kalau bateri kurang sampai 80% macam ni, dia punya kilowatt mungkin akan turun hingga 60. Dia macam ni. Kalau korang tak tahulah. Tapi charger ni laju tu. Charger ni macam pump petrol tu. Kejap je Adrian tadi sembang rekod video sekejap, dia dah naik 27-28. Laju, laju. Rock streak edit video. Kan senang. Kalau korang sebagai seorang YouTubers, gadget tengah charging kereta, lepas tu boleh edit video dekat kereta. ROG. Tengok ROG. Cantik kan? Lepas tu boleh layan vape jap. Password. Okay guys, so video sampai sini saja. Adrian nak start edit video. Apa-apa pun, kalau korang ada masalah tentang kereta korang, boleh try komen dekat bawah. Kita sembang dekat bawah komen. Alright.